Okay, selamat pagi Arahat. Hari ni kita nak pergi. Hari ni kita nak pergi Genting Highland with my family and also Elina. Elina, look at the camera. Oh, seronoknya hari ni. Hari ni tak payah drive. Wife je yang drive hari ni. Kita relax-relax, ambil gambar dan video banyak-banyak. Hai. Ini ambil gambar. Okay, sampai kat Genting dah. Ni kali kelima aku datang Genting Highland, tapi bangunan ni first time masuk. Sebelum ni hanya lepak luar je. Pusing. Awak lah. Nak naik kereta kabel. Last aku naik kereta kabel masa dah Janam dulu 2002. Sekarang Kat Langkawi. dulu Langkawi naik Genting Highland. Tinggi ya, gaya sikit. Elina, Elina. Cakap Cina. Masa untuk balik pula. Tak penat seharian berjalan. Penat dukung Elina je ini. Penat.